Berita wilayah diteruskan ke Sabah yang membawakan kemeriahan merayakan Hari Raya Aidil Adha dalam suasana sederhana penuh kesyukuran bersama Inisa Dolles untuk paparan lanjut. Suaida so, terima kasih, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Shafie Abdul menunaikan solat sunat Aidil Adha bersama kira-kira 2,000 jemaah di Masjid Negeri Kota Kinabalu dalam kebiasaan baru. Solat sunat diimamkan Imam Besar Masjid Negeri Suhaidi Kuanting manakala khutbah disampaikan Mufti Negeri Datuk Bungsus Aziz Jaafar. Masjid Negeri Sabah mampu menampung sehingga 5,000 jemaah pada satu-satu masa namun kehadiran jemaah pagi tadi adalah separuh daripada kapasiti ditetapkan bagi mengamalkan penjarakan sosial. Sebelum ini, Majlis Fatwa Negeri Sabah memutuskan untuk memperluaskan kebenaran pelaksanaan solat jumaat dan solat sunat Aidil Adha sepanjang tempoh PKPP. Datuk Bungsu berkata kebenaran terbabit membolehkan solat sunat Aidil Adha dilaksanakan tanpa mengabaikan SOP ditetapkan. Sementara itu disandakan sambutan Hari Raya Aidil Adha diraih sederhana namun meriah dan penuh kesyukuran meskipun disambut dalam suasana norma baharu. Cuaca cerah sebelah pagi membolehkan umat Islam menunaikan solat sunat Aidil Adha secara berjemaah diikuti ibadah korban secara bergotong royong di masjid dan surau. Di Surau Nur Ikhlas, Kampung Sinar Baru, baru Batu 12 Sandakan, solat sunat Aidil Adha dilakukan mengikut prosedur operasi standar SOP ditetapkan termasuk penjarakan sosial satu meter, memakai pelitup separuh muka, imbasan suhu serta daftar rekod jemaah selain membawa sejadah sendiri. Ibadah korban di surau berkenaan juga dilakukan mengikut SOP ditetapkan. Enam ekor lembu dikorbankan dalam program sembelihan korban Aidil Adha Rumah Anak Yatim dan Asnaf As-Sakinah Papar. Program secara bergotong royong itu disertai kira-kira 50 peserta. Enam ekor lembu berkenaan disumbangkan para peserta program Menurut pengarah Yayasan Dakwah Islamia Malaysia Yadim Negeri, Haji Saminongki, daging korban berkenaan akan diserahkan kepada anak-anak yatim, golongan nasnaf dan warga emas di daerah papar. Rumah anak yatim Masakinah mempunyai 36 uh, pelajar. Mereka semua akan mendapat agihan ini. Selain daripada itu, ada juga anak-anak yatim dan nasnaf yang tinggal di luar rumah anak yatim di sekitar daerah papar ini juga akan mendapat uh, daging korban nanti. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM di perkarangan rumah anak yatim dan asnaf As-Sakinah, Papar. Tidak seperti tahun sebelumnya, program kali ini dilakukan dengan suasana norma baru. Dengan kekangan PKP, PP, jadi kami kena berhati-hatilah dengan keselamatan semua yang hadir dengan dan peserta-peserta dengan sukarelawan kami. Okay, kena kena berhati-hati. Saya sudah ber, sudah ber, uh, lebih daripada tiga empat kali lah saya saya ikut kurban di di rumah anak sakinah lah dan berharap uh, lebih ramai lagi akan terus serta bersama kita ber, uh, berkorban di rumah anak sakinah supaya ramai, ramai lagi mendapat manfaat daripada korban uh, kurban pada setiap tahun. Insyaallah. Tahun ini merupakan tahun kelima rumah anak yatim berkenaan mengadakan program ibadah korban sempena Aidil Adha. Disandakan Majlis Ibadah Korban di Program Perumahan Rakyat PPR Muhibah Batu 12 sandakan menyumbang tujuh ekor haiwan korban sempena Aidiladha tahun ini. Menurut pengerusi penggerak komuniti negara Parlimen Libaran, Jafari Waliam, sumbangan itu membolehkan gulangan kurang berkemampuan di kawasan berkenaan melaksanakan ibadah korban. Tujuh ekor yang kita telah agi-agikan di kawasan uh, Paliman Libaran dan ada dua kawasan di kawasan yang keluar daripada kawasan Libaran terutama ya Jabatan Bomba, Masjid Pengiran, uh, PPR Rancangan Sungai Manila dengan PPR Muiba dan Masjid Batu 16 Gumgum. -Gum. Semua ada dalam tujuh tujuh ekor, enam sapi dan seekor kerbau. Beliau ditemui pemberita selepas solat sunat Aidil Adha dan ibadah korban di Surau Nur Ikhlas, Kampung Sinar Baru Batu 12 Sandakan. Perkembangan kolera di Sabah, dua lagi kes baru dilaporkan di Semporna melibatkan kes bergejala. Dua kes terbaru itu menjadikan jumlah keseluruhan kes kolera di daerah itu empat tumpat. Menurut kenyataan pengarah kesihatan, dato Dr. Christina Rundi, pertambahan kes tersebut sekaligus menjadikan Sabah kini merekodkan 75 kes. Daripada jumlah itu, 48 kes bergejala dan 27 kes tidak bergejala sempurna kekal mencatat kes tertinggi iaitu 44 kes Kota Kinabalu 15 Beaufort 4 Putatan dan Kunak masing-masing 3 kes Tuaran Sepitang Tawau dan Lahad Datu masing-masing 1 kes bagi mengelak jangkitan kolera beliau menasihatkan orang ramai supaya sentiasa mengamalkan langkah pencegahan sementara itu Datuk Dr Christina berkata Aktiviti kawalan dan pencegahan wabak polio di negeri ini masih giat dilaksanakan di semua daerah. Setakat 29 Julai lepas, 788,031 kanak-kanak di bawah umur 13 tahun menerima dos 1 vaksin polio manakala bilangan kanak-kanak yang menerima dos 2 vaksin polio seramai 716,959. Katanya pencapaian liputan imunisasi dos 1 dan 2 vaksin menunjukkan peningkatan yang menggalakkan. Kes polio di Sabah kekal 4 kes iaitu satu kes masing-masing di Tuaran dan Kinabatangan dan dua di Sandakan. Baik sekian semua berita dari Sabah petang ini. Budaya kanorma baharu pandemik COVID-19 belum berakhir. Kembali ke angkasa puri bersama Syuaida. Silakan Su.